Baik, kita boleh mula. Surah Luqman ayat 32. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa iza, dan apabila. Dan apabila ghasyiyahum, telah menimpa ia akan mereka, telah menimpa ia akan mereka, maujun, oleh ombak, kazulal, seperti gunung, da'awu, telah menyeru mereka, Allah, akan Allah, mukhlisina, orang-orang yang mengikhlaskan, lahu, baginya, ad-din, akan agama. Falamma, maka manakala, najjahum, telah menyelamatkan ia akan mereka, ilal bari, ke daratan, faminhum, maka di antara mereka, muqtasidun, ada yang berlaku tengah-tengah. Ada yang berlaku tengah-tengah. Wama, dan tiada, yajhadu, ia ingkari, bi ayatina, akan ayat-ayat kami, illa, melainkan, kulla, tiap-tiap, khottarin, yang banyak memungkiri janji, yang banyak memungkiri janji, kafur, lagi amat kufur. Ayat 33 ya. Sambung. Ya ayuhan nas, wahai manusia, ittaqu, takutlah olehmu, Rabbakum, akan Tuhan kamu, wahsyau, dan takutlah olehmu, yauman, akan satu hari, la yajzi, tidak ia membalas, walidun,
oleh bapa, an dari waladihi anaknya. Wala dan tidak mauludun yang dilahirkan wa ia jazin yang membalas an dari walidi bapanya syai'an sedikit pun. Inna sesungguhnya wa'dallah janji Allah hakun adalah benar. Fala taghurrannakum maka jangan sekali-kali ia menipu akan kamu. Maka jangan sekali ia menipu akan kamu. Al-hayatud dunya oleh kehidupan dunia. Wala yaghurrannakum dan jangan sekali-kali ia menipu akan kamu. Dan jangan sekali-kali ia menipu akan kamu billahi terhadap Allah oleh penipu-penipu. Baik, saya masuk dulu ya. Ayat 32 surah Luqman. Wa iza khasyahum maujun. Ini nak menunjukkan ya sifat manusia. Macam mana sifat manusia ketika ya, datang musibah. Ya, bagaimana sifat manusia bila diberi nikmat. Ya. Jadi ya Allah terangkan di sini terutama manusia yang kafir. Wa iza ghasyahum maujun dan apabila telah menimpa ia akan mereka oleh ombak kazulal seperti gunung. Terkadang pelayaran ini menyenangkan dan ada masa pula pelayaran ini cukup ya menyakitkan. Apabila ya keadaan cuaca tidak mengizinkan dengan keadaan ribut taufan. Pada masa itu ya ombak yang biasanya ya tenang ya, ia akan mengganas ketika itu dan terkadang menggulung seperti gunung. Pada masa itu kapal yang dinaiki sudah tentulah terombang-ambing, yang pada hakikatnya habislah, matilah kita, terbaliklah kita. Ya. Di situlah manusia lupa kepada sembahan-sembahan yang lain, baik yang ya musyrikin ya, atau tidak musyrikin, semuanya ya, berdoa lurus kepada Allah Ta'ala. Yang muslim tentulah diajar dalam keadaan macam itu dia akan menyeru Allah. Yang musyrik ni pula
Dalam keadaan itu lupa dia kepada berhala-berhala dia dan lupa kepada sembahan-sembahan selain Allah. Pada masa itu mereka semua ingat pada Allah, berdoa pada Allah. Ya, da'awullah mukhlishina lahuddin, telah menyeru mereka akan Allah keadaan orang-orang yang mengikhlaskan baginya agama. Mana benar-benar masa itu mereka mengikhlaskan diri ya kepada Allah Taala. Ya. Bagaimana? Seruan tadi tidak ada perantaraan langsung. Ya, semuanya ditujukan kepada ya Allah, ya Tuhan kami, selamatkanlah kami, selamatkanlah kami. Ya. Oh, jadi mereka minta kepada Allah masa itu sebab dia yakin tak ada siapa yang boleh menyelamatkan melainkan Allah. Falamma najahum ilal barri, maka manakala telah ia selamatkan akan mereka ke daratan. Bila sampai ke daratan, ya, faminhum muqtasidun, maka di antara mereka ada yang ya mengambil ya tengah-tengah, ya. Jadi apa yang dimasukkan ya yang dimaksud muqtasidun, ya. Muqtasidun ni berlaku tengah-tengah. Maknanya dia cermat, ya. Cermat ni maknanya ya dia tidak sekutukan Allah. Dia syukur kepada Allah yang telah menyelamatkan dia sampai ke daratan. Ya. Wa ma yajhadu bi ayatina, dan tidak ia ingkari akan ayat-ayat kami illa kullu khattarin kafur, melainkan tiap-tiap ya khattar yang banyak mungkir janji lagi banyak kufur. Mungkir janji ya banyak kufur, maknanya ia tidak mengenang budi. Allah dah selamatkan sampai ke daratan, patutnya ingatlah ketika itu kamu minta pada siapa? Minta pada Allah. Tapi ya sampai ke daratan kamu lupa yang kamu tadi minta selamat daripada siapa? Kamu sudah lupa. Kamu pergi ya minta kepada berhala. Ya tolak bala ya kepada berhala-berhala. Ya tujuannya apa? Inilah dikatakan ayat ni khattar. Memang mungkir janji. Lagi kafur. Kafur ni kafir. Kafir ni kan lawannya syukur. Jadi tak mengenang budi. Tak tahu nak berterima kasih. Ini sikap mereka. Ya, ya ayuhan nas. Wahai manusia. Manusia pada masa itu ialah manusia-manusia penduduk Mekah yang belum Muslim lagi. Ittaqu rabbakum. Takutlah olehmu akan Tuhan kamu. Takut dengan arti makna yang begitu luas. Ia jaga diri daripada perkara-perkara yang ya Allah murkai. Jadi ya, kalau yang Islam, yang dah Muslim, kita boleh katakan ya bertakwalah olehmu kepada Tuhan kamu. Tapi kepada yang bukan Muslim, kita terjemahkan dengan makna takutlah olehmu akan Tuhan kamu. Wahsyau yauman, dan takutlah olehmu akan satu hari la yajzi walidun an waladihi, tidak ia membalas oleh bapa dari anaknya. Ya. Ini perkataan ya, membalas ataupun ya dapat menolong atau dapat melepaskan ya. Walid ya, walid kena ingat ya. Kalau bunyi panjang walid isim fa'il, itu bapa. Kalau bunyi pendek walad, itu mana anak. Ya. Kalau dibunyikan walid, letak ta walidah, tidak ibu. Walidatun. Ya. Walid ni isim fa'il. Ya. Walidun, bentuk isim fa'il. Artinya satu hari ini hari kiamat yang mana ya si bapa ini tidak akan dapat menyelamatkan anaknya yang kafir, yang berdosa. Wala mauludun wajazin an walidihi syai'an, dan tidak maulud. Maulud ni maknanya yang dilahirkan. Ya mauludi rasul, ya mauludi rasul contohnya ya.
Jadi ya tempat masa kelahiran Rasul. Jadi maulud ini yang dilahirkan maksudnya ialah anak maknanya anak tu. Dan tidak maulud yang dilahirkan mana anak. Huwa ia jazin yang melepaskan atau yang menolong an walidihi dari bapanya syai'an sedikit pun. Tadi bapa tak boleh nak tolong anak. Sekarang anak pun tak boleh nak tolong bapa pada hari kiamat. Walaupun dulu kat rumah satu bumbung. Tapi besok di akhirat masing-masing bertanggungjawab terhadap dirinya masing-masing. Inna wa'dallahi haq. Sesungguhnya janji Allah itu adalah benar. Fala yaghurrannakumul hayatad dunya. Maka jangan sekali-kali ia menipu akan kamu oleh kehidupan dunia. Sebab dunia ni kita boleh tertipu oleh kehidupan dunia. Sanggup untuk senang di dunia tapi gadaikan iman. Demi untuk kepentingan kekayaan dunia. Sanggup kita gadaikan iman. Ini adalah kita sudah tertipu oleh dunia. Wala yaghurrannakum billahi ghurura. Dan jangan sesekali ia menipu akan kamu terhadap Allah oleh penipu-penipu. Penipu-penipu ni syaitan. Syaitan manusia ke, syaitan jin ke. Ini kerjanya menipu. Menipu untuk menjauhkan diri kita daripada Allah. Kadang sampai keadaannya sanggup murtad. Kerana apa? Kerana nakkan dunia. Yang penting senang kehidupan dunia. Akhirat belakang kira. Kadang terfikir macam itu. Maka ingatlah ayat ini. Jangan sampai kita tertipu oleh kehidupan dunia. Jangan sampai pula syaitan. Syaitan itu mengambil kesempatan dalam diri kita untuk menipu kita jauh daripada Allah. Atau mereka akan mengatakan, mana ada Allah, mana ada Tuhan. Sampai kadang sampai peringkat macam tu. Dia percaya tak ada Tuhan, tak ada Allah. Sampai kita dibisikkan demikian atau diajak ke arah yang merosakkan hari akhirat kita. Baik, sama lagi ayat yang ke-34. Innallaha, sesungguhnya Allah, indahu, di sisinya, ilmu sa'ah, ilmu hari kiamat. Ilmu tu boleh letak bracket pengetahuan. Pengetahuan hari kiamat. Saat tu hari kiamat. Wa yunazzilu, dan ia menurunkan. Al-ghaitha, akan hujan. Wa ya'lamu, dan ia mengetahui. Ma, akan apa yang. Fil arham, dalam rahim-rahim. Wama, dan tidak. Tadri, engkau mengetahui. Tidak engkau pula. Tidak, tadri, ia mengetahui. Tidak, ia mengetahui. An-nafsun, oleh satu diri.
Maza apakah yang taksibu ia usahakan ghadan esok. Wama dan tiada tadri ia mengetahui nafsun oleh satu diri bi ayyi di manakah ardi bumi tamut ia mati. Innallaha sesungguhnya Allah alimun amat mengetahui khabir lagi amat mengetahui perkhabaran. Lagi amat mengetahui perkhabaran. Itu beza daripada alim ya. Alim amat mengetahui. Khabir daripada perkataan khabar, berita. Jadi terjemahan dia ya, amat mengetahui perkhabaran. Khabir ya. Kalau diterjemah amat mengetahui sama dengan alim. Tak ada beza nanti. Ya. Jadi ingatkan khabir daripada khabar. Khabar tu berita. Jadi amat mengetahui berita, amat mengetahui perkhabaran. Baik, semak semula. Innallaha indahu ilmus sa'ah. Ini perkara-perkara yang gaib, yang hanya Allah saja yang mengetahui. Ya. Perkara-perkara yang dikatakan gaib. Yaitu innallaha indahu ilmus sa'ah. Sesungguhnya Allah di sisinya ilmu hari kiamat atau pengetahuan hari kiamat. Ini yang kita tak boleh letakkan bila hari kiamat. Ya, kita tak tahu. Hanya Nabi bagi tahu ya, berlakunya hari kiamat itu ialah hari Jumaat. Harinya ada, iaitu hari Jumaat. Tetapi bila masanya ya, itu adalah pengetahuan Allah Ta'ala. Ya, hanya dalam hadis Nabi kata ya, berlaku kiamat itu ialah hari Jumaat. Jadi kadang kita mengira ya, entah sampai Jumaat depan dah tidak. Macam itulah bahasa dia. Mana sebab kiamat kan hari Jumaat ya. Entah sampai Jumaat depan dah tidak ni. Jadi biasa disebutkan Jumaat ya. Sebab Jumaat itu dikatakan sebagai penghulu hari. Ya, maka ya, kita kadang meletakkan hari itu dengan hari Jumaat ya. Jumaat ke Jumaat. Maksudnya itu Jumaat ke Jumaat. Entah sampai Jumaat akan datang atau tidak ya. Jadi yang hanya mengetahui ilmu kiamat ialah hanya Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan kita percaya dengan ramalan-ramalan, tarikh-tarikh yang selalu kita dengar. Ya, nak dikira dah tahun berapa dah kiamat. Berapa kali dah mereka ramalkan hari kiamat sampai bersiap sedia. Ya, nak buat pelampung lah apalah untuk menghadapi hari kiamat. Ingat pahaman mereka ni hari kiamat tu dia boleh selamat. Ya. Nak buat kapal yang boleh ya berpusing-pusing tapi kat dalam kapal tu tak terasa berpusing. Ya. Tak terasa dihanyutkan. Ingat kan hari kiamat ni main-main boleh selamat. Tak ada siapa boleh selamat hari kiamat ni kalau nak tahu. Ya. Lagi apa yang dikatakan hari apa perkara yang gaib ini wa yunazzilul ghaitha. Dan ia turun, ia akan hujan. Kita akan melihat tanda-tanda ia akan turun hujan. Itu hanya sebagai tanda atau ramalan ya. Ramalan cuaca.
tapi dia tidak memastikan mesti turun. Pada sekian-sekian tak berani memastikan turunnya, tapi hanya ramalan saja. Dia boleh turun hujan. Ya. Nah, jadi siapa yang mengetahui ya hakikatnya? Ya Allah Ta'ala. Allah yang berkuasa untuk menurunkan hujan itu. Terkadang bukan main mendung, gelap gulita. Ya, tengok-tengok sekali mata dah hilang ke lain pula. Terang benderang balik. Ya, tadi bukan main gelap gulita. Rupanya awan dah diarak ke lain pula tempat. Ya. Dah tak hujan. Nah, jadi itu dikatakan kuasa pada Allah Ta'ala. Wa ya'lamu dan wa ya'lamu ma fil arham. Dan ia mengetahui akan apa yang dalam rahim-rahim. Ya, mengikut tafsiran dalam rahim-rahim ini maknanya ialah ya, anak yang ada dalam rahim itu sama ada ya, lelaki ataupun perempuan, jantina lah, ya, jantina lelaki atau perempuan. Ya. Walaupun ya sekarang dapat diketahui, ya belum lahir lagi tapi dapat diketahui ia lelaki dan ataupun ia perempuan. Itu setelah ia membentuk. Ya. Sebelum dia membentuk janin lagi contohnya, ia dapat ke manusia, ia meramalkan yang itu lelaki atau yang itu perempuan. Ya, jadi yang maha mengetahui ialah Allah Ta'ala. Itu dikatakan perkara gaib ni, wa ya'lamu ma fil arham, dan ia mengetahui apa yang dalam rahim-rahim. Lagi apa? Wa ma tadri nafsun maza taksibu ghadan. Dan tidak ia mengetahui oleh satu diri, ya, apakah yang ia usahakan esok hari. Ghadan. Nawaitu soma ghodin, selalu orang hafalkan kalau nak masuk puasa ni, ya. Nawaitu soma ghodin. Ghodin tu ghadan, ya. Maknanya esok hari. Satu perkara lagi yang kita tidak mengetahui, iaitu apa yang kita usahakan esok hari. Kita boleh merancang sesuatu untuk esok hari, tetapi ya, penentuan ialah daripada Allah. Terkadang kita rasa, oh esok hari kita nak adakan kelas. Ya, esok hari aku nak masuk kelas. Tengok-tengok, ya esok hari dah ada masalah lain pula. Contohnya misal kata jiran kita meninggal contoh. Ya, sudah jadi satu tanggungjawab kita sebagai jiran. Jadi kita pun tak dapat nak ya masuk kelas atau mengadakan kelas. Ya, jadi kita merancang, oh ada kelas, tapi nampaknya Allah lebih mengetahui, lebih menentukan. Itu maksudnya. Kita tak boleh kata, ya, perkataan mesti yakin, ya jangan. Kita boleh sandarkan apa-apa janji dengan insya-Allah. Ya, kita takut, ya takut apa? Benda tu kita tak dapat nak lakukan, nak buat. Ya, hendaklah disandarkan dengan kalimah insya-Allah. Ya, sebagaimana tersebut dalam surah yang kita baca dulu, surah Kahfi. Ya, apa-apa janji hendaklah ya diiringi dengan insya-Allah. Sebab itu kadang saya letak jadual tu, saya letak insya-Allah. Takut juga. Ya, dah letak jadual untuk hari ini belajar. Ya. Tapi tak tahu pula apa terjadi hari ini. Ya, sebab itu saya sandarkan selalu insya-Allah. Takut. Ya. Benda itu tidak ya terjadi. Sebab itu apa-apa sandaran untuk esok hari itu ya hendaklah disandarkan dengan kalimah insya-Allah. Jangan ya kita rasa berat ya, atau malu nak meletakkan atau menyebut insya-Allah ya. Jangan malu ya. Ada setengah ya yang ya orang kita ya dia punya bos ni kata ya, dia kalau pekerja dia cakap insya-Allah dia kena marah ya. Saya tak nak insya-Allah, mesti buat ya, esok mesti bawa kat aku, macam tu lah bahasa dia. Jadi dia tak suka orang menyebut insya-Allah. Ini tak tahu manusia jenis apa
InsyaAllah itu adalah kalimah yang mulia, kalimah yang dituntut dalam Quran. Allah sendiri yang memberikan firman. Oh, kita melawan Tuhan. Ya. Dia tak suka kalimah insyaAllah. Jangan sampai peringkat sombong macam tu. Ya. Kemudian, ya, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Dan tidak ia mengetahui oleh satu diri di manakah bumi ia mati. Satu perkara lagi, ya, kita tak tahu kat mana kita mati. Ya, seumur hidup kita ada di taman kita. Tapi bila kematian pula, ya, kita keluar negara, tengok mati kat luar negara. Ya. Tak pernah keluar negara. Keluar negara pula bawa, ya, rupanya bawa kematian ke sana. Ya, kita tak tahu. Sebab itu, ya, hal ini adalah perkara yang gaib. Ya, di mana bumi kita mati, ya, kita tak tahu. Inilah ilmu apa ni dia katakan, mafatihul ghaib. Pintu-pintu atau kunci-kunci yang gaib ada 5. Ya, kena catat, ya. Kalau catatkan nota kat tepi itu, ya, kunci-kunci, ya, kunci-kunci yang gaib. Ya, ada 5. Kita kena ulangkan, ya, kalau hal berkaitan dengan, ya, hal-hal yang gaib ni ada 5 dicatatkan dalam surah Luqman ayat akhir, ya. Pertama, hari kiamat. Yang kedua, turunnya hujan. Yang ketiga, apa yang dalam rahim. Yang keempat, ya, kita tidak mengetahui apa yang akan diusahakan esok hari. Yang kelima, ya, kita tidak mengetahui di mana bumi kita mati. Jadi itu ringkasan, ya, perkara-perkara yang gaib, ya, atau mafatihul ghaib, ya, anak-anak kunci yang gaib. Hanya Allah yang mengetahui. Itu, ya. Baik, ya, Quran kita tandakan sampai situ dulu. Akan datang kita masuk suratus sajadah, ya, suratus sajadah. Kita tangguhkan sampai situ. Akan datang boleh masuk surah sajadah. Baik, kita sambung dengan pelajaran seterusnya, yaitu pelajaran sorof. Kita tengok pada pelajaran sorof sampai tamrin keberapa kita punya pelajaran hari ini, ya. Saya maaf, ya. Tamrin berapa ni? Buka mic, ya. 15. Okey, tamrin 15 ni bab nakis, ya. Bab nakis, wazan berbunyi fa'ila. Jadi rodiyah. Contoh yang dibagi rodiyah. Kemudian kita perhatikan kepada mudhari'nya yaf'alu, ya, wazan yaf'alu. Bila yaf'alu artinya itu balik atas. Artinya bila amar tu, ya, amar, kita kena ikutkan rentak wazan yaf'a. Jadi artinya, ya, bila amar mesti bunyinya if'al. Bila if'al, kalau radiyah jadi irdo. Bunyinya mesti do. Ain atas jadi irdo. Macam tu, ya. Dia ikut mudhari'nya. Madi, fa'ilah, radiyah tentu. Ya, amarnya, ya, ikut bunyi, ya, mudhari'nya. Kalau yardo, irdo. Macam tu. Okey, sekarang ni kita terus tamrin, ya. Radiyah tu mana dengan redo? Mana redo? Tamrin 1 iaitu binasa, fania. Dengan mana fana? Ya, fania, binasa. Okey. Fania mudhari'nya yafna. Masdarnya fanaan. Amar ifna. Nahi la tafna. Isim fa'il fanin. Isim maf'ul mafniyun. Makan mafnan. Zaman mafnan. Alat
mifnan. Madi majhul. Funia mudhari majhul. Yufna. Ya. Itu makna binasa. Nombor 2, makna bertemu. Lakia dengan masdarnya liqa. Ila liqa sehingga bertemu, ila liqa, ya. Baik, lakia mudhari'nya yalqa. Masdar liqa'an amar ilqa. Ya, nahi la talqa isim fa'il, lakin isim maf'ul, malkiyun makan, malkon zaman, alat madi majhul, lukia mudhari majhul, yulqa. Kemudian nombor 3 iaitu perkataan amiyah dengan makna buta. Ya. Sumum, bukmum, umyun, kan buta. Baik, amiyah mudhari'nya ya'ma, masdar amar, nahi isim fa'il, amin isim maf'ul, ma'miyun makan, zaman, alat. Ma'man, mi'man. Madi majhul umiyah mudhari majhul yu'ma. Yang lain tu saya makan kalau tak betul barisnya ke apa, buat pembetulan, ya. Okey, nombor 4 perkataan syakia dengan makna celaka. Syakia, ya. Syakia mudhari'nya mayasqa. Masdar syaqaan, amar, nahi. Isqa la tasqa, isim fa'il, isim maf'ul. Syakin maskiyun, makan, zaman, alat. Maskon, miskon. Madi majhul, mudhari majhul. Suqiya yusqa. Okey. Yusqa. Nombor 5 perkataan lupa, nasia, lupa. Nasia mudhari yansa, masdar nisyanan, amar, nahi. Insa la tansa, isim fa'il, isim maf'ul. Nasin mansiyun, makan, zaman, alat. Mansan, minsan. Madi majhul, mudhari majhul. Nusia, yunsa. Okey, nombor 6 perkataan takut, khosyah, takut, ya. Mudhari'nya yahsya, masdar khosyan ataupun khosyatan. Ya. Amar, nahi. Ya, ihsya la tahsya. Ya. Isim fa'il, isim maf'ul. Khoshin, mahsyiyun, makan, zaman, alat. Mahsyan, mihsan. Madi majhul, mudhari majhul. Khusya, yuhsya. Okey, dalam makna pula, ya, kita ambil makna bertemu. Kalau madi telah bertemu, ya. Kalau mudhari
ia bertemu. Masdar pertemuan. Amar nahi. Ya, bertemulah oleh engkau, jangan engkau bertemu. Isim fa'il yang bertemu. Isim maf'ul yang ditemukan. Makan, zaman, alat, madi majhul, telah ditemukan. Ia mudhari' majhul, ia ditemukan. Ya. Jadi untuk akan datang tamrin yang ke-16 bab lafif. Ya, lafif ni maknanya ada dua mu'tal di akhir. Ya. Contoh dia qawiyah. Ya, qawiyah yaqwa. Contohnya qawiyah yaqwa, kuatan, makna kuat. Ya. Jadi madinya qawiyah yaqwa. Dan latihan sama seperti yang ditunjukkan yang lalu. Ya, macam itulah latihan. Ya. Ikut pada contoh yang diberi. Ya. Jadi hanya nak buat pembetulan lah. Ya. Rasanya saya yang hantar ni ada baris tak betul. Tahu saya cancelkan balik yang saya hantar ni, saya hantar yang baru nanti ya. Ini ada dia punya baris, ada yang silap ni. Ya. Nanti saya hantar yang baru lah. Okey. Kita sambung dengan pelajaran hafalan huruf ya. Semak semula hafalan huruf, kertas yang ada selai itu yang saya bagi dulu ya. Kita hafal balik huruf jazam ya. Okey, sama-sama sebut. Kalau dah sia, sama-sama sebut huruf jazam. Lam, lamma, alam, alamma. Lam amar wa du'a, lam nahi wa du'a. Ya, huruf jazam dan syarat nombor 2, in maman, mahma izma, ayun mata, ayana aina anna, aisuma kaifama. Ya, kemudian huruf syarat ya yang lain yaitu izalau, laula lauma, kullama lamma amma. Nombor 4 huruf jar, min ila an ala, fi balam, rubah kafwata, muz munzu hatta. Nombor 5 huruf ataf, waw fa summa, au am imma, balla lakin hatta. Ya, huruf nasab, an lan izan kai, lam kai lam juhud, hatta au fa waw. Okey, huruf nasab yang lain likaila likai, lian lialla alla. Nombor 8 kana dan saudara-saudaranya, kana amsa asbaha zolla, bata soro laisa, ma fatiha ma bariha ma infakka, ma dama ma zala adha. Nombor 9 inna dan saudara-saudaranya, inna anna, lakinna ka'anna, laita la'alla. Okey, alhamdulillah ya. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim. Wa nahnu ala zalika minasyahidin wasyakirin.